Pelaksanaan semula cukai barang dan perkhidmatan GST mampu menstabilkan ekonomi negara. Kerajaan juga disaran mengusahakan program rasionalisasi subsidi bagi membantu isi rumah berpendapatan rendah. Setiausaha Agong Persatuan Akaunten Percukaian Malaysia Dr. Muhammad Fairuz Abdul Razak berkata, kutipan hasil GST boleh dikembalikan kepada golongan B40 dan M40 dalam bentuk bantuan tunai rakyat yang jauh lebih besar berbanding nilai GST yang dibayar oleh rakyat. Pengurangan kadar GST kepada 3% pula, satu kadar terbaik ketika ini dan langkah efektif bagi menambah pendapatan negara dalam menangani kenaikan inflasi serta kos sara hidup rakyat. GST turut dilihat sebagai sistem percukaian yang lebih telus dan berkesan berbanding cukai jualan dan perkhidmatan SST. Tapi saya nampak GST ini lebih kepada kebaikan. Bila kita kita dah rugi dengan kutipan kita banyak dari segi SST. So GST ini dapat menggandakan kutipan kita. Dia menyeluruh. So semua orang kena bayar. Tak kira lah dia orang kata dia rakyat tempatan, lanugara-gara ataupun orang kata yang tak bayar cukai. So dia kena bayar cukai. Ramai-ramai akan bayar cukai. Bila ramai-ramai cukai, kata impact dia, ramai pendapatan kerajaan akan dapat banyak lagi. Bila dah kerajaan pendapatan dapat banyak, subsidi kerajaan boleh menjadikan, bila pendapatan banyak, subsidi pun kerajaan boleh bagi subsidi tersasar pada B40. Beliau turut berpandangan yang kelemahan terdahulu seperti kredit cukai input yang lambat dipulangkan kepada peniaga perlu dibaiki supaya pelaksanaan kali kedua lebih lancar.